可以穿粉色可以拿。所以Banggang Banggang Binti Bodoh ke apa? Kenapa kau buat kek macam tu? Sila jawab. Banggang Binti Bodoh Mugam. Tanya apa ni? Kenapa kau buat kek tu? Benda tu kan, kau pun mai Banggang Binti Bodoh juga kadang-kadang. Kan benda tu kan, Angry Bird tu kan kawan-kawan kita je yang faham. Kenapa orang pergi ambil viral kan dekat YouTube? Tiba-tiba kau jadi famous. Kau memang nak famous sangat ke? Sorry kalau nak famous.